Tak, tapi kita pernah bincang pun. Hai. Hai. Hello. Hai. Hai. Korang dah berapa lama berkahwin? 5 tahun. Maksud tahun ke-6. Kita orang baru kahwin daripada 3 months. Sui. Okay, so hari ni straight forward. Hari ni baik kau mengaku edisi kedua. Jom kita mulakan. Tapi siapa nak mula dulu? Nak awesome ataupun nak mengalah? Saya start dulu. Yes. Let a woman win. You pernah menyesal tak kahwin dengan I? Sikit lah. Sikit menyesal. Sakitnya tulis. So far baru 3 bulan, belum pernah lagi. Tak pernah, memang tak pernah. Apa yang buatkan awak menyesal tu? Tak boleh bawa pergi jalan-jalan setiap minggu. Kenapa? Cincin dua, tahu tak? Belum pernah lagi. Setiap minggu nak buat. You tak pernah komplain apa-apa. So okey lah tu, tak ada apa-apa komplain lah. Kalau nanti income saya lagi besar daripada abang, tercabar tak? Answer it. Cabar sikit lah. Tak tahu lah, tapi sebagai seorang lelaki saya rasa saya akan tercabar lah. InsyaAllah tak tercabar. Sebab sekarang ni pun awak dah ada bisnes sendiri kan? Ya, normally mesti I yang nak spend, mesti I yang nak bayar konon-konon man of the day konon-kononnya. Apa the breadwinner? Breadwinner. Rasa bagus juga kalau gaji you lagi besar daripada I. Rasa gaji you lagi besar ni bagus. Awak lagi suka berkongsi masalah dengan saya ke? Dengan kawan awak? Biasanya sebagai seorang lelaki, kita suka berkongsi masalah dengan kawan-kawan lelaki. Contoh macam mana nak buat karipap dengan lebih baik, macam mana nak buat kek, ataupun masakan-masakan yang baik di rumah. Kerana kami kawan lelaki di luar lebih suka masak. Selama kita kawan berkali masak. Macam depends lah problem apa. Kadang-kadang macam gossip I suka lah share dengan you. Tapi macam tipu gila sebab every time kalau I lipat dengan kawan dia, I banyak kali tak tahu pun I lost. Dia macam lost gila. Unless problem tu benda yang I betul-betul tak nak share dengan you. I ter shopping lebih ke. Tapi kita lagi shopping sekali. Macam mana you boleh shopping lebih tanpa I tahu? Lazada. I don't know. Yes. Dia Lazada. Pernah tak kawan cakap yang saya tak lawa? Tak pernah. Tak pernah. Tak ada. Serius tak ada? So handsome mah. Not exactly handsome tapi manis lah. Cakap ni diorang tak pernah tengok awak bangun tidur lagi. So tak adalah. Semua cakap cantik. Alhamdulillah. So diorang suka ke ayah? Tapi terasa benda-benda you cakap ni pernah. Diorang pernah terasa lah dengan benda-benda you ejek diorang ke. Bahan-bahan diorang ke. Sebab you bahan pun not bad juga sebenarnya. Sebab bila diorang cakap dia senyum macam, oh Syafiq so sweet. Gigi ayah bersepah. It's the personality that matters. Kalau ada orang offer you 10 juta untuk beli kan, he bagi tak? Nanti boleh beli balik tak? Of course lah tak. I kahwin dengan you pun sebab I sayang you. Takkanlah sebab 10 juta. Dia bagi I 10 juta dia beli you? Kau ajar? Kau ajar macam-macam? Tak, tapi kita pernah bincang pun. Tak boleh, bahaya. Ustaz, nanti kan anak-anak cari mak dia. So, rasa tak kot. Tunggu anak besar sikit kan? Tak nak juga. This is 10 million tau. PT boleh habis. Beli tukar kereta baru. Kalau I terdesak, I ambil. Okay, tak ada ayam. Awak suka tak beraya dekat kampung saya ke fix suka je? Saya sebenarnya suka balik kampung. Cuma nak ke sana tu yang tak berapa nak suka. I suka beraya dekat kampung you. Just that kadang-kadang I nak kena macam cover line. Part-part yang macam I nak pergi smoke ataupun ada benda yang macam you cakap ataupun benda yang I disagree dengan you buat ke I tak boleh nak tegur terus. I suka layan parents you. Parents you cool gila. Even though your mom can be like, but she's cool. Can sorry be like what? Can be like what? Nak kena beli X70 Proton dah ni tu gua musang. I suka je tapi panas gila. Tapi I tak boleh nak komplain kan. Tak boleh nak komplain depan family. So I macam yang panas, yang panas. Yang halus, yang tulus. Boleh juga sini. Kenapa sayang? You nak bag Birkin tak? Baik you beli satu jaya grosser kat dia. Okay, 3, 2, 1, pusing. Yang? Yang apa? Serius? Baik kat you sebenarnya kat I? Ya lah, mesti lah. Yes. Because you always split everything. Yes. Kenapa? Dasar mata duitan. Kita kalau dapat 50-50, kita share lah. Beli rumah kita share, beli kereta kita share.
Memang, tapi kereta tu bila masa pakai kita boleh share ke tak boleh share? Itu soalan dia. Ha. Lagi tak boleh bergerak banyak-banyak. Bahaya. Serabah. Nama yang menyondol nanti kalau punya duit. So kalau speed 2.6, speed 50, speed 50, we still gonna get 2.6 each. Ha? RIP math. Sebab barang-barang macam shampoo, shampoo you, shampoo I. Ha, ni kalau kereta pun mesti juga kot. Tapi dapat 90% yang. Yang ni tu I beli shampoo-shampoo I pula. Ha, kau nak. Uish, mencabar. Aku berpeluh tu sebenarnya. Tak berapa nak mencabar sebab tak dapat nak counter dengan dia. First test of our marriage. So still macam nak kena fikir lagi. Ya tu baru 3 bulan kan. You kena kot kah? I baru tahu. Bukan, bijak. Kalau nak counter dengan dia tu nak tanya apa? Kalau awak boleh tanya sekarang. Apa? Betul-betul jujur ke tak ni? Jujur lah ni apa? Jujur. Ha, jujur. Tak nak buat apa-apa dah? Tak ada, tak ada. Okay. Nak something yang oh boring lah, buang je lah. No. Macam tu lah. You're gonna get some tonight. Oh! Tak boleh penat dengan each other lah. Lepas tu seorang marah, seorang lagi tak boleh marah. Macam mana yes. pun. Lelaki kalau dah kahwin kau kena jaga baik-baik bini. Jangan nak bergatal dekat luar. Tapi macam perempuan janganlah drama sangat. Okay, hai, terima kasih sebab menonton video ini. Dan jangan lupa. Jangan lupa like, share dan subscribe Lompat Merah. Comment dekat bawah video apa yang korang nak tengok selepas ini. Bye. Kalau saya sebagai seorang suami mithali, saya kena balik rumah untuk lipat baju yang tak lipat di minggu. Bye. Get some. Bye. Bye.